Assalamualaikum and a very good morning. Jumpa semula minggu ni ya. Minggu ni adalah minggu ketujuh ya. PDPR yang kelima. Tajuk kita hari ni, our topic is in the past. In the past. Topiknya saja sudah boleh kamu tahu. In the past maksudnya apa? Ya. Perkara atau benda yang berlaku past, dah lepas. Ya, ingat kalau past tu maksudnya benda yang dah lepas. Okey, untuk topik hari ini, kita akan fokus on page 27, ke surat 27 ni. Sebelum kamu tengok muka surat 27 ni, baiknya untuk kamu kalau kamu tengok YouTube yang teacher bekalkan link tadi. Okey, pada link tu juga kamu akan dapat sedikit information about mummies. Okey, mummies, topik yang di sini ialah tentang mummies sebenarnya. Kalau satu kita panggil mummy. If it is one singular, we call it mummy. Kalau banyak kita panggil mummies lah. M-U-M-M-I-E-S. Mummies and mummy. Kamu boleh repeat after teacher ya. Mummy and mummies. And this one we call pyramid. P-Y-R-A-M-I-D. Pyramid. Pyramid. Say the word. Pyramid. And this one is body. B-O-D-Y. Body. And this one is dry. D-R-Y. Dry. Dry di sini apa maksudnya ya? Kalau kamu tengok, maksudnya ialah gambar tu lebih kepada aksi pengeringan. Okay, is an action of drying, keringkan. And this one is wrap, W-R-A-P, a wrap. W-R-A-P, wrap. See the word? It's a wrap, okay? Wrap tu maksudnya bungkus. And the last one is face. F-A-C-E. Face tu ialah muka. Face. F-A-C-E. Face. Okay, kita akan sambung di slide yang seterusnya. In this slide, we have a quiz. A quiz. It's about mummies, okay? What do you know about mummies? Ada quiz tentang mummies, okay? Number one, question number one. To make a mummy, ancient Egyptians blank the body first. Wash, B, wrap. Apa mereka buat dulu? To make a mummy, ancient Egyptians apa dia buat dengan body tu? Wash ke or wrap? Tadi kita dah tahu wrap tu kataan apa maksud dia. Dan we know wash tu apa. Okay. Wash. Yang mana satu? So, you boleh jawab yang ni. Number two. Mummies dried for how many days? Berapa hari? 40 days or 10 days? Kalau kamu tengok video dalam link tu, dia ada bagi tahu, tetapi close to, tidaklah tepat, tetapi close to. So you tengok balik link with YouTube tu, and then you get the answer. Number three, ancient Egyptians wrap mummies in ancient Egyptians kaum Egypt yang lama bungkus mummy tu. Dalam apa? Clothes ke? Pakaian? Atau bandages? Atau bentuk balutan? Tengok balik. Number four. Sometimes Egyptians painted apa? A face ke? Atau hair on mummies? Sometimes Egyptians painted. Kadang-kadang kaum Egypt ni
Dia painted, dia lukis apa pada mamis tu? Mukakah atau rambutkah? Okay, you will get the answer. And then number five, Egyptians put mummies in, kaum Egypt ni, mereka letak mummies tu di mana? Houses atau B, pyramids? Kamu boleh agak good kan? And the last one, number six, Egyptians also made mummies of, apa yang mereka buat? Mummies juga. Mereka jadikan mummies juga. A, cats. B, mice. Pilih yang mana jawapan yang tepat. Okay? Kamu boleh buat ni dalam English one. Saya rasa agak mudah kuis ni kan? Kamu hanya salin semula dan bagi jawapan yang tepat. Kalau kamu nak tulis, to make a mummy, ancient Egyptians wash the body first. Nak tulis pun boleh. Ataupun nak bulatkan A, B, wrap pun boleh. Understand or not? So, you just choose. Tapi kalau teacher, sebaiknya kamu hanya nak senang, hanya tulis, to make a mummy, ancient Egyptians wash the body first. Macam tu. So, hanya fill in the blanks. Masukkan saja blanks tu kan. Kamu buatlah ada 6 kuis ni. Suka teacher nak ingatkan value di sini. Value, appreciate the history of other civilizations. Appreciate the history of other civilizations. Maksudnya di sini ialah kita menghargai sejarah ketamadunan kaum-kaum lain. Okey? Kalau kamu tahu, sejarah ni pelbagai. Sejarah dunia ni banyak. Dalam salah satunya ialah tentang piramid, mamis, tentang kaum-kaum Egypt ni. Kaum Egypt. Yeah? Jadinya, kita kena appreciate. Memanglah kita nampak mungkin pada dasarnya macam, apa ni, kelakar dan sebagainya. Ataupun, tak mengarut. Tetapi, sebaiknya tahu menghargai dan jangan pelecehkan sejarah ketamadunan bangsa-bangsa lain di dunia. Kita belajar dari mereka, ya. Contohnya kalau proses mamis tu, pengeringan, mereka lebih arif sebenarnya tentang pengeringan, nampak gayanya. Mereka yang buat dulu, sedangkan kita ni hanya tahu buat ikan kering je kot, kan? I think you enjoy this topic, yeah? Please read more. Kalau nak tahu lebih, kena baca lebih. Kena baca lebih. Dan tontonlah YouTube yang berkaitan. So, hari ni ingat kita hanya buat quiz. Itu sahaja. Tak perlu lukis. Hanya buat quiz saja ni. Dan tengoklah muka surat 27 tu. Tengok keseluruhan page tu. Belajar, baca apa yang kamu tahu. Dalam erti kata lain, explore. So, I think that's about all. Thank you, everybody.